Berita. Selamat tengah hari. Utamanya terima kasih kepada rakan media yang hadir pada tengah hari ini. Sebelah kanan saya, Datuk Abdul Aziz bin Majid, Timbalan Pengarah Narkotik 2. Sebelah kiri saya, Tuan Zafni dari BJKK. Dan sebelah kiri lagi itu, ACP Taufik, Ketua Jabatan Selenggaraan Narkotik Kedah. Visi pada tengah hari inilah berhubung dengan kejayaan menumpaskan sindiket pengedaran dan tutupan dadah di Kedah. Di antara 16 hingga 18 April, Jabatan Syaratan Jenayah Narkotik Bukit Aman dengan kerjasama JSDN Kedah dan Perlis telah melancarkan dua operasi yang melibatkan 5 serbuan di sekitar negeri Kedah dan juga Pulau Pinang. Dan dalam operasi ini, kita telah berjaya menangkap 9 suspek. Kesemuanya adalah lelaki Melayu berumur di lingkungan 31 hingga 52 tahun yang dipercayai terlibat dalam aktiviti penyelupan dan pengedaran dadah syabu dan ganja bagi pasaran tempatan. Dalam operasi pertama yang kita lancarkan, yang mana kita telah pada 16 bulan tersebut, kita berjaya menangkap 4 suspek di Kepala Batas. Dan daripada tangkapan tersebut, kita telah membuat serbuan di kawasan satu kawasan perumahan di Sungai Petani, di mana di dalam serbuan tersebutlah kita menjumpai semula syabu, 200 lebih kilogram syabu. Itu yang pertama. Dan dalam operasi yang kedua pula yang dilancarkan pada 18 April pukul 3.30 pagi, kita tangkap 5 lagi lelaki, suspek lelaki, tuan. Dan daripada tangkapan tersebut, kita telah berjaya menangkap, merampas 5 lagi kilo dadah syabu, tuan. Hasil serbuan yang kita lancarkan ini telah berjaya merampas jumlah dadah yang dianggarkan bernilai RM7.7 juta. Terdiri pada syabu iaitu 212 kilogram, ganja 46 kilogram. Sindiket ini telah aktif sejak pertengahan tahun lepas. Dan modus operandi yang digunakan oleh sindiket ini adalah menyudup masuk bekalan dadah daripada Kelantan ke Kedah dengan menggunakan laluan jalan darat dan mengedarkan dadah tersebut di pasaran tempatan. Dadah yang dirampas ini boleh digunakan oleh seramai 1.1 juta penagih. Dan kes ini disiasat di bawah Seksyen 39B dan kesemua suspek ini diriman di antara 5 hingga 7 hari bermula pada 17 dan 18 April. Saringan awal yang dibuat oleh pihak polis ke atas 9 suspek ini mendapati 7 suspek ini positif dadah jenis meth. Dan semakkan rekod jenayah juga yang dibuat, 4 suspek ini punya rekod lampau dalam kes jenayah dan juga dadah. Tindakan juga telah diambil di bawah Akta Dadah Membahaya Pelucut Hakkan Harta, di mana JSDN telah menyita pelbagai aset yang dianggarkan nilai RM423,000 terdiri pada 7 kenderaan dan juga wang tunai RM4,000. Nilai keseluruhan dadah dan sitaan harta adalah 8.1 juta. Operasi ini telah berjaya menumpaskan sedikit pengedaran dadah jenis syabu dan ganja untuk pasaran tempatan, terutamanya di Kedah, Perlis dan juga Pulau Pinang. Dan sekali lagi, Jabatan Syaratan Jenayah Narkotik ingin menyuruh semua masyarakat untuk terus menyalurkan sebarang maklumat berhubung dengan aktiviti pengedaran dan penyeludupan dadah. Dan maklumat ini boleh disalurkan kepada hotline JSDN iaitu di talian 012-208-7222. Itu saja, tuan-tuan. Kalau ada apa-apa soalan. MO ni memang dia menggunakan apa ni, bawa masuk dadah dari Kelantan. Tuan-tuan sedia maklumlah, Kelantan ni dia punya border dia memang banyak berlaku pembolosan dengan Sungai Golok dan sebagainya lagi lah. Jadi daripada sana tuan-tuan dia bawa masuk, dia akan bawa ikut jalan darat ke Kedah, Penang dan juga Perlis. So ni berkaitan ya tuan, kenapa ada pembolosan? Dua sindiket yang berasingan. Ada kaitan dengan tangkapan 4.6 juta di Kelantan yang Datuk Kedah? Tak ada, ini sindiket lain. Cuma yang persamaannya, dia orang ambil dadah daripada Kelantan lah. Dadah yang masuk pada Thailand melalui Kelantan. Okey. Tak ada.
Siasatan masih lagi dijalankan. Kalau ada, kita akan buat tangkapan susulan. Sebab dadah ni, tuan-tuan, dia bukan habis di situ saja. Banyak macam yang kita saya nyatakan tadilah. Kita tangkap dua orang daripada dua orang, dia mendedahkan lagi ada penlibatan lain ataupun ada lagi lokasi-lokasi lain ataupun lain-lain stor simpanan dadah. Kita akan menjalankan operasi susulan. Kalau ada, kita akan buat tangkapan baru. Tadi saya maklum ada rekod, ada yang 4 benda orang ada rekod. 4 suspek ada rekod lampau, kes dadah dan jenayah. 7 positif med. Tak ada gelaran. Gelaran ni mengedar dadah. Yang kita tangkap ni ada yang kerja sebagai ejen insurans, ada sebagai mekanik, ada sebagai jurujual, penganggur, banyak penganggur lah. Dia ada kerja sampingan lah. So, okay tuan-tuan, kalau tak ada apa soalan, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.